Assalamualaikum. Apa khabar semua? Moga korang semua sihat. Jumpa lagi dalam channel Little Heaven Homestead dan saya Fatona. Okay, hari ni macam korang tengok kat belakang tu dah banyak sangat rumput. Rumput dah rapat. So ada sebahagian anak benih yang saya tanam mati, bukan mati, dimakan oleh siput. Sebabnya dah semak kan. Jadi diorang suka teduh sampai dekat anak pokok. Jadi kalau macam botak macam ni, kalau macam ni, diorang tak sampai. Diorang tak sampai. Sebabnya bila tengah hari kan dia panas kan. Lepas tu diorang tak dapatlah capai anak benih tu. Kalau macam ni, kalau macam yang pokok padi ni sekarang, kalau diorang daun tu tak lawa, maksudnya daun tu macam kena makan, tu kena makan dengan belalang. Tu tak boleh nak apalah, tapi sebab asalkan dia tak mati pada akar, okey lah kan, macam tu. Sebabnya anak pokok yang saya tanam tu, dia kalau batang dia terpotong memang dia mati. So saya nak kena settlekan bab rumput hari ni. Sebab alhamdulillah hari ni cuaca teduh. Malam tadi hujan lebat sangat. So siput masih suka sangat sebab teduh dan basah kan. So saya nak kena settlekan dan kosongkan mana-mana area yang saya nak tanam semula anak benih tu. So anak benih ni yang saya nak tanam ni saya dah lama tak tanam. Dan yang benih tu benih recycle. Maksudnya saya dah tanam dan saya guna semula. Sebelum ni saya risau lah nak tanam macam tak yakin benih tu lawa ke tak kan. Sekali saya ambil segenggam, semua, bukan majoriti lah, lebih daripada 80% daripada benih tu semua bertunas dengan baik lah kan. Jadi macam si gelabah lah pun nak cari tempat. Sebab pokok tu kalau dah besar, dia besar kan. Dia kalau dia pokok tu dia ambil ruang sikit lah. Jadi ada sebahagian kawasan area yang saya nak kena settlekan, kosongkan, licin tanpa ada rumput pun. Dan sambil rumput tu pun saya nak kena bagi makan ayam. Ayam saya dah tak ada makanan kan. Dia tak ada makanan hijau, saya nak kena bagilah. Okay, jom. Thank you.
yang dapat cover hari ni. Itulah, alhamdulillah dipermudahkan kan, tanah lembut sebabnya malam tadi hujan. Itulah semualah kan. Okey, insya-Allah jumpa lagi dalam cerita kebun saya akan datang. Assalamualaikum. Bye.